Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha syi'ta sahla. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Fafahamnaha Sulaimanu wa kullan atayna hukma wa ilma wa sakharna ma'a Dawudal jibala yusabbihna wa tayr. Wa kunna fa'ilina amma ba'du. Alhamdulillah, syukur pada Allah, selawat dan salam atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga, para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in. Yang saya muliakan jawatan kuasa masjid, seluruhnya hadirin muslimin muslimat, ibu-ibu dan ayah-ayah, abang-abang dan kakak-kakak sekalian. Jadi macam biasalah, kita bernazar dulu untuk beritikaf dalam rumah Allah Ta'ala ni. Aku bernazar untuk beriktikaf dalam masjid ni selama mana aku berada dalam masjid ni. Lepas tu, biar nitah dalam hati, aku iktikaf yang dinazarkan kerana Allah Ta'ala. Okey, selesai. Jadi, kali ikut hari ni, kita masuk perbahasan berkenaan dengan tayamum. Sebelum masuk bab tayamum, ada permintaan. Baru ni kita terang bab jamak qasar tentang niat jamak takdir sahaja. Jadi soalan hari tak ni, boleh tak panjangkan sikit tentang jamak takhir, nak niat bila? Ni masuk bab jamak qasar sikit lah. Takut saya dah ingat. Ini kena kebun dulu ni. Jadi isu niat mayang jamuk dan kosong, dia beza tiga kera ni. Niat kosong lain, niat jamuk takdir lain, niat jamuk takhir lain. Niat kosong mesti dibuat dalam takbiratul ihram setiap sembahyang. Titik. Niat qasar mesti dibuat dalam setiap kali sembahyang. Titik. Niat jamak takdim. Jamak takdim maksudnya mayang asar dalam waktu zuhur, mayang isyak dalam waktu garib. Niat jamak takdim dibuat dalam sembahyang yang pertama. Sama ada dalam sembahyang pertama selagi tidak memberi salam. Selagi tak beri salam. Hatta sebahagian ulama kata selagi tidak sempurna salam. Assalamu. Tak jamak lagi. Sah tak? Sah. Tu. Alaikum tak sebut weh. Tak sempurna ke salam. Tu. Jamak takdim syaratnya niat dalam sembahyang yang pertama selagi tidak sempurna salam. Tu jamak takdim. Perhati mula ibarat apa sebut tu. Niat dalam sembahyang pertama sembahyang. Okey. Jamak takhir waktu niat bila? Niat dalam waktu yang pertama. Jamak takhir niat dalam waktu yang pertama. Nampak? Niat dalam waktu yang pertama. Titik. Tu tak lagi mudah. Apa beza dia? Tengok. Mayang kosong, kita boleh je nak mayang kosong tanpa jamak. Andai kata kita semayang dua rakaat zuhur, kita dah ingat niat jamak. Kita mayang zuhur dua rakaat, boleh tak jamak? Tak boleh jamak. Asal lagi boleh tak nak mayang dua rakaat? Silakan walaupun tak jamak. Sebab tu awal-awal masuk dalam bab jamak, saya nak pecah dulu otak orang kita. Jamak mesti kosong. Salah. Jamak lain, kosong lain.
Tapi ada situasi boleh jamak dan qasa, ada situasi boleh qasa saja, ada situasi boleh jamak saja. Ha tu. Ya buang hati dulu pasal kadang-kadang ada belok kan. Cabak nafkah ikait dengan zakat tu jadi pening nak terang jadi pening nak. Buang tu. Jadi qasa dan sembahyang zuhur ke jamak dengan asar ke dalam sembahyang zuhur kena niat dua rakaat. Ataupun sembahyang zuhur qasa boleh berlaku. Saja aku sembahyang fardu zuhur dua rakaat selesai qasa. Ya, Allah Akbar abi tengah-tengah sembahyang baru niat jamak. Boleh. Tapi syarat niat qasa dalam takbiratul ihram setiap kali sembahyang. Lepas tu kita tengah dah, kita ulang balik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Adapun jamak takdim, kita niat dalam waktu yang pertama selagi belum salam. Salam. Bahaya tu lah. Jadi waktu pertama mana? Mayang pertama ni. Mayang pertama jamak takdim, kita niat dalam sembahyang yang pertama selagi mana belum salam. Masa takbiratul ihram kita tak niat lagi. Hipung. Niat dah dua rakaat. Ataupun tak niat apa dua rakaat ni, kita sembahyang zuhur, sembahyang zuhur saja. Nah. Tak niat dua rakaat. Tiba-tiba lah. Siapa besuk dah? Apa dah kok dak ni? Apa dak jamak eh? Boleh dak niat jamak masa tu? Boleh. Boleh dak pendek dua rakaat masa tu? Tak boleh. Sebab masa takbir dia, dia dak niat dah dua rakaat. Dia niat empat rakaat. Boleh. Yang lepas tu zuhur tadi boleh dak nak gabung asar? Boleh silakan. Zuhur tu sembahyang empat rakaat. Asar kat gi nak kosong boleh tak? Boleh silakan. Nanti jadi empat dua. Tak salah. Mudah tak faham? Baik. Jadi niat bila jamak takdim dalam sembahyang pertama. Bila kita sembahyang niat dalam sembahyang pertama, aku nak hipung dengan sembahyang asar lagi. Ha. Dalam sembahyang asar, perlu tak repeat balik? Ulang balik? Dalam sembahyang asar, sahaja aku sembahyang asar, dua rakaat, hipung dengan zuhur, perlu ke? Tak payah. Oh, kalau ada buat, cuma nak kabur tak syarat dah. Boleh dah kita jamak ketika tersebut. Okay, selesai. Tu jamak takdir. Jamak takakhir, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jamak takakhir, dia kena niat dalam waktu yang pertama. Apa maksud waktu pertama? Niat dalam waktu zuhur atau niat dalam waktu sembahyang maghrib. Waktu sembahyang. Bukan sembahyang. Waktu sembahyang. Boleh. Jamak takhir. Kita sembahyang maghrib dalam waktu isyak. Kita sembahyang zuhur dalam waktu asar. Okey. Selesai dah tu. Jadi niat jamak takhir bila? Luar sembahyang. Sebelum daripada sembahyang lagi tu kita niat dah jamak takhir. Selagi mana? Ulama tambah sikit. Selagi mana dok masuk waktu haram untuk sembahyang. Ingat lagi perbahasan tentang waktu sembahyang. Kita kalau tengok waktu contoh. Ada eh? Katakanlah ada atas kepala kau. Ke mana? Sini kau biasa kau. Ha? Oh, dah apa-apa. Katakanlah asar 4.40. Rolik orang sembahyang asar 5 minit. 4.40 kalau kita sembahyang asar ngesuk waktu 4.35 tau kita baru sembahyang asar tak ada uzum dia duk main geng gitu main geng lepas sembahyang asar lah main zuhur 4.35 4.40 asar ha kita duk main geng boba main geng bukan kita lah sesok orang apa dah nak main geng tau ha. Untung lah boleh untuk lelaki tak boleh nak main geng. Apa tak? Banyak kerja boleh buat. Kalau tak berbazir masa gitu. Baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia nak cerita dia. Tak ingat lagi. Yemai asur 4.35. Yemai zuhur 4.35. Asur masuk 4.40.
Kenapa hukum tangguhkan semayang sehingga pukul 4:35? Hukumnya haram. Okey. Dah waktu nak jamak niat jamak takhir bila? Sebelum 4:35. Boleh? Sebelum masuk waktu haram. Tu di sisi Ibnu Hajar. Tak apalah, ada ayat-ayat ni paling di sisi Ibnu Hajar. Okey. Susah tu. Jadi kita dibolehkan niat jamak takhir tak daripada masuk waktu zuhur sehingga 4:35. Niat tu biar nitah dalam hati, aku nak mayang zuhur ni dalam waktu asal kan. Boleh? Aku nak mayang zuhur ni dalam waktu asal. Bila masuk dah waktu asal, kita pun mayang zuhur 2 rakaat, asal 2 rakaat. Niat tak jamak asal tu? Tak niat dah, sah. Selesai. Pasal kita niat dah tadi dalam waktu yang pertama. Dah nak mayang 2 rakaat, 2 rakaat, niat kosong lah. Itu. Kita ni. Jadi dalam waktu utama ni, kita niat dah sebelum daripada 4:35, terkabar dah dalam hati kita, aku nak mayang zuhur ni kat gigi lah. Tak? Ha, dalam waktu asal lah. Niat lah. Soh lagi. Masa masuk waktu asal ni, pukul 5 baru mayang. Tak? Ipung, zuhur dengan asal. Ada masalah tak? Tak ada masalah. Mayang dulu. Kalau nak kosong, kosong. Lepas tu dalam tu nak kabar pula. Aku nak ipung dengan masa. Kup ada dama. Kup ada dama. Tapi, hak tadi tu sesedah dalam waktu yang pertama. Apa? Dah kalau kita niat. Okey, sesat. Kalau kita niat 4:35 baru nak niat takhir semayang. Ulama mazhab Syafi'i sebahagiannya kata, dia kena semayang tamam. Dia kena semayang, bukan tamam. Dia kena semayang jam mayang ketika tu juga zuhur. Sebab apa? Dia masuk dah dalam waktu haram. 4:35, tak ingat niat jamak tadi. Nampak tak? Dia pun, nak takhir lah. Apa dodang ni, apa nak takhir lah. 4:35, 4:40 sebab tu dah. Dia kena semayang lalu masa tu. Mayang dia, mayang zuhur. Asal waktu dia, nak mayang 2 rakaat silakan. Okey, tu menurut pendapat sebahagian ulama mazhab Syafi'i yang ambil kira serakaat dia, sembahyang yang sempurna. Allah Ustaz nanya kita itu. Mayang zuhur dengan kalut duduk dalam bank lagi. Mana dah hari dadang, kodoh, dia jadi kodoh. Boleh? Dah ada odang Ustaz. Kita nak niat tak akhir masa tu. Sebab ada odang lah. Kalau dah nak niat tak akhir dah mayan lalu. Jadi ketika tu ia jadi kodok. Okey, selesai. Sebahagian ulama mazhab Syafi'i lain dia kata ambil kira bukan dengan satu sembahyang yang sempurna. Satu rakaat. Kita boleh niat dalam waktu pertama tu sehinggalah kita sembahyang serakaat berapa minit? Anggo-anggo. Buh dah kata 2 minit ah. Jurus kan apa? Oh, 2 minit ah. Ya. 2 minit. Walaupun bayang lah, ada orang tu 2 minit dah habis dah. Pak Aka. Apa dah? Ya bayang serakaat 2 minit. Ha, ni di sisi pendapat ulama mazhab Syafi'i yang kedua. Jadi kita boleh niat daripada awal masuk waktu zuhur sehingga pukul 4:38. Boleh. Sehingga pukul 4:38. Kerana benda, dia mengambil hukum tak apa asal dang serah ka'at. Kalau 4:39 baru nak niat jamak takhir, ketika tu dikira dia kena sembahyang lalu zuhur dalam waktu tu. Tidak boleh takhirkan sembahyang. Tidak boleh melambatkan sembahyang sehingga masuk waktu asal. Kalau dia lambat kau, bukan atas nama jamak, atas nama kodok. Oh. So kita, bila kita jalan, belajar tengok jam kata. Tengok jam ke, tau. Ataupun masuk waktu zuhur, waktu ta'alik. Boleh? Ta'alik.
Kalau dok dang mayang zuhur ni hamba nak jamak tak akhir lah. Nah, tak alik gitu. Susah. Jadi tak payah tunggu rapat ni. Dang kedok ni. Oh, kena tak akhir ke nak takdim ke nak tak akhir duk gitu. Pakai sudah. Nah, buat tak alik. Kalau dang aku mayang zuhur lalu aku takdim. Kalau dak dang aku tak akhir. Mudah. Nah, jadi bila masuk waktu dak dang nak di 435 dak cari dah. 435 ni dah mayang je kita lah. Nah, susah tadi. Cari dia. Okey eh. Allah Rabbi. Dan dia ada lagi lah perbezaan-perbezaan lain. Mayang jamak takdir, dia mesti dahulukan sembahyang yang pertama. Mayang zuhur dulu. Tidak boleh mayang asar dulu. Jamak takdir. Tapi dalam jamak takhir, boleh. Sama ada kita nak mayang asar dulu ke mayang zuhur, ikut anda. Itu syarat eh. Itu takhir. Ia boleh ikut dah nak mayang zuhur dulu ke, nak mayang asar dulu ke, tak ada masalah. Nak mayang garik dulu ke, mayang syak dulu ke, tak ada masalah. Boleh dah ke. Itu jamak takhir. Tapi jamak takdeng, mesti semayang pemilik waktu dulu. Mana zuhur atau maghrib. Jamak takdeng. Lagi benda lagi beza dia. Jamak takdeng, dia mesti mualak antara mayang pertama dengan mayang kedua. Mesti mualak. Nah, mesti mualak jamak takdeng antara semayang pertama dengan semayang kedua. Jamak takhir, tak syarat mualak. Jamak takhir, kita nak mayang mayang zuhur dalam waktu asar. Asar kita mayang ke 5. Zuhur kita mayang ke 6. Sah dah jamak takhir? Sah. Cuma sunat lah mualak tu. Cuma tak jadi syarat. Tapi kalau jamak takdeng, kita buat gitu. Mayang zuhur, pukul 2. Jamak takdeng. Mayang asar, pukul 3. Sah tak jamak takdeng? Tak sah. Zuhur saja sah, asar tadi mungkin lagi mayang dalam waktu asar. Gitu. Boleh? Ya, contoh masalah. Ia pergi jalan KL Lumpur. Ia pergi pesta buku. Surah kecil. Contoh ni. Surah kecil. Ya pun jamak takdeng mayang dah dua kat. Niat dah ni jamak ni. Nak jamak dengan sorry. Lepas tu ia pun tengok orang ramai lagi dah mayang. Siang ke demo-demo ni. Dah berdemo pergi mayang dulu. Demo pergi mayang. Boleh 15 minit. 10 minit ke. Demo tu mayang. Ataupun 5 minit pergi mayang. Orang tu pergi mayang 5 minit. Ya tadi niat dah nak jamak ni. Takdeng ni. Ia mayang zuhur je lah. Asal tak mayang ni. Boleh tak ia mayang asal lepas tu? Tak boleh. Apa? Putus mualak dah. Ia kena pergi mayang asal dalam waktu asal. Nak kosong? Kosong lah. Tapi ia tak boleh ipung dah. Boleh. Perbahasan masalah jamak kosong ni. Asing dua tu kita boleh tengok di sekitar. Dalam pendapat mazhab Syafi'i yang asal tak boleh jamak kerana sakit. Cuma ulama' mutaakhiri, ulama' kebelakangan, dia mengatakan boleh jamak kerana sakit di sisi mazhab Syafi'i. Jamak kerana sakit sama ada jamak takdim atau jamak takhir ikut keperluan. Dah ustaz, boleh jamak, boleh kosong. Tak boleh kosong. Orang sakit hospital, dia boleh membayang zuhur dengan asar dalam satu waktu. Berapa kak? Empat. Boleh kosong. Garik isyak? 3, 4. Boleh kosong? Tak boleh. Tak boleh. Apa? Kosong hanya boleh untuk musafir sahaja. Jamak boleh untuk musafir. Boleh untuk kerana hujan. Boleh untuk kerana sakit. Boleh untuk kerana ribut mari. Kita duduk sejik dah jamak lalu asal lagi. Nah, tu jamak banyak kali. Lepas tu kita we nampak dulu benda tu asing. Cuma kadang-kadang boleh beripung. Cicing dengan mah. Nah, nak we faham. Cicing, mah.
Kadang-kadang cicing bukan emas. Emas tak semestinya cicing. Tapi kadang-kadang boleh jadi cicing emas. Apa tak? Jamuk tak mesti kosong. Kosong tu tak mesti jamuk. Tapi kadang-kadang boleh jamuk dah kosong. Boleh. Panjang pula jamuk kosong ni. Ada salah tak? Ha, ya ada salah. Ya akan sampai kat bak je lagi. Cuma nampak lagi ya. Pasal kita bak bayang tak masuk ni. Ada salah. Jelas ya? Ha? Jelas? Eh? Ha, Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, jadi bab jamak kosor ni ia kena jelas lah. Ha, jelas. Baru ni ada isu orang tu kita. Isu kosor semayang. Nak kosor semayang antara syarat kosor tidak boleh ikut Tok Imam Tamang. Kita nak semayang dua rakaat. Ha? Boleh tak kita ikut orang hamba yang empat rakaat? Tak boleh walaupun dekat tahiyat akhir. Tu di sisi mazhab Syafi'i. Dengar boleh. Adapun hak yang kata boleh kita ikut lepas daripada ia naik rakaat ketiga boleh lah ikut. Kosor. Tu bukan mazhab Syafi'i. Boleh. Jadi kalau ada start ayat gitu, ada jalan lah. Tapi bukan pendapat mazhab Imam Syafi'i. Tak payahlah kata ustaz tu bodoh. Dia tapi nak kabar tu bukan mazhab Syafi'i. Gitu lah. Dia kena didik diri tu. Beraluh kau. Boleh. Pasal asatizah ni kadang-kadang sebahagiannya tu. Bila asatizah lain tu salah tu. Tajam kritikan ni. Macam waktu tu bodoh tu. Bodoh. Tu benda-benda orang muda kena belajar lah. Jadi nak jadi ustaz. Nampak? Ha. Jadi, semayang kosor tidak boleh ikut orang yang semayang tamak. Nah, ha. Dan kalau kita nak jamuk, semayang empat rakaat, boleh tak ikut orang tamak? Kita nak jamuk, tambah kosor. Boleh tak nak ikut orang semayang empat rakaat? Boleh. Tak ada masalah. Kita mari sedik. Kita pergi Kelantan contohnya. Ha. Daripada sini Kelantan boleh jamuk dah. Macam dekat sangat ke Kelantan. Baik, pergi Kelantan. Tahu. Tengok Allah Tok Guruso jadi Tok Imam. Mayang empat okat lah. Ini Tok Guruso. Ambil berkat pada ilat sikit. Tak wajib mayang kosong. Tak? Tapi nak ambil rusuh boleh. Mayang empat okat lah. Tengah-tengah mayang, niat nak jamuk. Ha, niat nak jamuk. Ada masalah. Kita mayang Zuhur empat okat lah. Lepas tu time mayang so, seorang lah. Ha, mayang dua rakaat. Selesai satu. Ha. Jadi bila faham gitu, oh mudah je rupanya. Nah, ha. Dia jadi tak faham sebab dia jadi susah sebab tak faham. Ha. Oh. Mana nak buat kan ni? Lepas tu jadi complicated lah. Ha, susah kali. Eh, padahlah aku gini. Ha, nah. Ha. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Boleh. Cuma comelnya kita tunggu untuk imam tu habis baru kita bayang. Cuma comelnya gitu lah. Tu kalau kita nak buat begitu pun tak ada masalah. Pasal ia bukan kita nak buat blok baru. No. Pasal kita bahagian lain. Habis dah sama bayang untuk imam lain-lain. Ya. Baik, okey, selesai. Okey, ada lagi soalan. Muslimat biasa banyak soalan empat jamak kosor. Ada lah. Ha. Nusuk-nusuk belakang. Baik. Kalau tak ada lah apa. Eh, nusuk belakang tu jangan makan nasi tengah hamba kuliah. Ada yang makan asyik mok yang lah. Ha? Ha, makan asyik mok. Nak makan apa bagi kita tak? Ha, duduk selalu.
Baik. Jadi kalau tak ada dah, kita tengok kepada kitab kita lah. Kita ambil sikit. Bab tayamum. Apa bab tayamum ni, ada seorang jemaah hari tu. Duduk sembang-sembang kita. Dia kata, "Ustaz, penting bab tayamum ni, Ustaz." Kata. Penting buat apa? Lagi akhir zaman lagi. Kemarau kan? Kemarau panjang. Kan ada masa tu air tak banyak, Ustaz. Oh, jadi penting Ustaz ngajar tayamum. Jadi apa pakai model hari ni? Apa tak? Nak kiamat ni. Oh, tapi jangan mikir kiamat aja ni. Kita kena balik macam kalau ni baru ni tak ada air. Menengok belaka ya, kuat kita. Kalau orang biasa duduk tanah agak, kita tahu lah. Air banyak ke sikit. Nah, kalau ni boleh ada air pun sejuk tu. Ini boleh panah. Panah dah. Macam-macam. Baik. Fasal menerangkan tentang tayamum. Okey, siapa ada Hasyiah Bayjuri, buka kejap Hasyiah Bayjuri, kita nak baca dalam sikit. ini nak ambil faedah eh. Sebelum kita masuk bab ni, kita nak ambil beberapa faedah yang disebut oleh Imam Bayjuri. Ni pengenalan lah bab tayamum ni. Jumpa tak? Faslun fit tayamumi. Fasal pada menyatakan tayamum. Kalau dalam cetakan Darul Minhaj tu, jilid yang pertama, muka surat 381. Jilid pertama, 381. Jumpa tak? Duk cari? Alah, apa itu? Hah? Ada bilik eh? Oh, duk apa? Oh, sakit. Datang dia ni. Atau saka ke? Mana tak siapa? La ilaha illallah. Kejap lah. Sian demo mari jauh-jauh. Tak apa. Oh, tak habis lagi dulu. Masalah dekat pada kuang ke masalah saya pun ambil internet? Ha? Pada kuang okey internet? Ya? Yeah. Masalah saya pun ambil hari kita. Sampai dah. Ke surat 381 eh. Orang lain tulis je lah. Kalau orang tak ada tu. Ambil atas dalam grup sekejap. Ambil benda dah grup kita. Kelas kuliah duha. Okay. tak apa tengok je. Tak faham pun tak apa. Muka surat 381. Ni Hasyiah Bayjuri cetakan ni antara cetakan yang mahal lah. Dia mari dengan tulis arah. Taik unta di padang pasir. Baik, 381 eh. Dia kata faslun fit tayammumi. Apa nak baca dalam? Faslun lamma takallama anisani min maqasidi taharati wa huwa al-ghuslu syara'a yatakallamu ala salatiha wa huwa tayammum. Lamma takallama, ketika mana pengarang dah cakap tentang yang kedua daripada maqasid, tujuan taharah iaitu mandi, syara'a, pengarang pun nak memulakan percakapan, perbicaraan pada maqasid tujuan taharah yang ketiga iaitu tayammum. Baik. Wal aslu fihi, asal padanya, wal aslu dengan maksud dalil. Dalil hak yang dalil asal tayammum ni qabla al-ijma', sebelum berlaku persepakatan ulama, qauluhu ta'ala fatayammamu sa'idan tayyiba, maka hendaklah kamu bertayamum dengan sa'idan ay turaban tahiran, iaitu tanah yang suci. Dalil ni fatayammamu sa'idan tayyiba, tu dalil. Nah, wal muradu bitahir, yang dikehendaki dengan tahir suci tadi, at-tuhur, suci lagi menyucikan. Tanah yang bukan sekadar suci. Pasal tanah mustakmal suci juga.
Tapi menyucikan tak? Tak menyucikan. Jadi dengan maksud at-tuhur, tanah yang suci lagi menyucikan. Kama sayati, sebagaimana akan datang. Lagi dalil mana? Khabaru Muslim, hadis riwayat Muslim. Ju'ilat liya al-ardu masjida. Nabi sebut dalam hadis, dijadikan bagi aku, bagi umat Nabi Muhammad ni, al-ardu masjida. Bumi tu semua sekali jadi masjid. Nah, maksudnya benda? Boleh semayang mana-mana pun. Ni antara khususiat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak mayang luar tu boleh, nak mayang kat parking tu boleh. Nah, lagi tak ada najis. Nah, sebab umat dulu, tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah, dia mesti beribadat di rumah ibadat. Oh, tu. Baru tahu special kita. Kita, mayang di rumah boleh tak? Boleh. Mayang atas kereta boleh tak? Boleh. Mayang tengah jalan boleh tak? Boleh. Tapi yang awak kena langgar lah. Nah, itu dihukum boleh-boleh tak? Tengah padang boleh. Nah, tutup aurat dan sebagainya, lulus. Baik. Bahasa dia, ju'ilatil, ju'ilat li al-ardu masjidah. Dijadikan tanah bumi tu sebagai masjid. Batu. Watarabtuha ay turabuha tahura, dan tanahnya, tanah orang panggil bumi tadi tu tahuran, suci. Ni juga dalil kepada tayammum adalah khusus bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat dulu tak ada tayammum. Jadi sebab tu bawah tu pengarang kita sebut wa huwa min khasa'isi hadhil ummah. Tayammum ni special, istimewa untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaja. Orang mari tanya kita, dah ayah haji nampak dia dengar dengan Dulu orang tayammu tak pergi? Nama Nabi Musa. Ada lagi tepuk? Ada tak? Ada. Tu mak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaja. Kama yadullu alaihi al-hadithul mazkur, sebagaimana telah menunjuk atas hadis yang disebut tadi. Pasal hadis yang sebut ju'ilati lil ardu masjida, ni hadis Nabi cerita tentang khususiat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, special. Mayang jemaah, orang dulu mayang jemaah dah. Mari tanya kita, pokok lelaki, jawab. Syariat mayang jemaah mari bila? Mari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khusus. Ambil wuduk, sapu sampai ke tukar mah bahu. Bahu. Dia panggil dia gurrah, sapu muka lebih, watahjil, sapu lebih. Umat dulu wuduk gitu ke? Tak. Umat kita je. Ya ada sebuku, ambil dah ingat nama dia kita. Tak beli. Baca dulu lah, malah raja. Dia hipon tentang syariat-syariat yang khusus. Bagi umat Muhammad sahaja. Ada? Ulama buat belaka dah. Kita tunggu kita baca je. Kalau nak tengok keistimewaan umat Nabi Muhammad secara umum, waktu antaranya kitab kita baca tu lah, Bidayatussul. Itu dok ajis ni dah. Bidayatussul fi tafdilir rasul sallallahu alaihi wasallam. Tu. Okey, habis. wa furida, dan difardukan bila-bila start syariat ni. Boleh tayammum ni zaman bila? Sanata sittin. Pada tahun yang ke-6. Nak tambah-tambahlah. Minal hijrah. Daripada hijrah Nabi SAW. Nabi wafat tahun ke-11 hijrah. Tahun ke-6 tu baru difardukan tayammum. Nah, tahun ke-6 hijrah. Kama alaihil aksarun. Ay kama yajri alaihil aksarun. Sebagaimana telah berpendapat oleh kebanyakan ulama. Wakilah kata sebahagian ulama. Sanata arba' disyariatkan tayammum ni pada tahun ke 4 hijrah. 4 hijrah. Nabi hijrah umur 53 tahun. Nabi hijrah umur 53 tahun. 4 tahun lepas tu baru disyariatkan tayammum. Masa bila? Umur Nabi 57. Boleh. Ini atas pendapat yang kata
tahun keempat hijrah. Atas pendapat awak kata tahun keenam hijrah, 59 lah. Ha. Pasal Nabi hijrah umur 53. Nah. Tu dah okey tu. Ke salah. Salah. Tu dah. Ambil matematik lambat kan. Jual dah weh. Orang jual dah ke lambat kau nanti awak kan. Dah pakai ni umur apa. Kalkulator telefon umur. Awak tu. Mudah-mudah tu malas sama. Dulu ayah kita nak main kereta kau tu kena dengan apa sipir. Apa sipir atas belakang. Kepuk atas belakang. Apa tu. Dulu nak nak pergi matematik punya pasal. Nak cerita sama dulu kan. Ha, santai-santai tu. Nombor pelik kereta ayah suruh darat. Mudarat. Mu tengok nombor pelik kereta tu. Mu tengok tu mudarat. Boleh berapa. Nak kira kalkulator. Lacoh hati-hati. Tahu. Ha. Sebab niat tu nak berasa saja habis SPA, bodoh tu. Tu jangan niat nak berasa saja. Hamba lepas ada tu nyesal. Allah rugi belajar fizik. Memang kita benar kan fizik. No. Belajar benda-benda yang cerdik tu kan banyak. No. Jadi lepas habis SPM tu, niat nak SPM saja. Nawa itu SPM. Apa tu? Ha, di SPM, ada ya, lillahi ta'ala. No. Habis tu. Macam ngaji waktu hamba pergi universiti pun kita niat ni nak ambil faedah ilmu sendiri. Dekat lama. Kalau kita niat sekadar nak kerja je belajar, lepas habis kita buat benda tu habis. Setakat pengalaman gitu. Eh? Ha. Apa pula kait dengan tu? Nak kabar lambat kan? Eh? Baik, selesai. Lepas tu dibincang pula. Waktu lifa fihi diperselisihkan padanya. Faqila ruhsatun mutlakon. Ada kata sebahagian ulama kata tayammum ni adalah rukhsah. Orang panggil keringanan secara mutlak. Waqila azimatun mutlakon. Azimah ni lawan bagi rukhsah. Rukhsah keringanan. Azimah ni hukum asal. Ha, tu azimah. Ha, azimah secara mutlak. Waqila in kana li faqdil ma. Sekiranya tayammum tadi li faqdil ma kerana ketiadaan air. Fa'azimatun. Kalau kita tayammu kerana tak ada air, maka itu jadi azimah. Wa illa, dan jika tidak. Ai wa illam wa in mana ni? Wa in kana ghairahu. Sekiranya tayammu tadi bukan kerana ketiadaan air, maka ketika itu faruksatun. Jadi hukumnya jadi ruksah. Itu keinginan. وَهُوَ الَّذِي اَتَمَدَهُ شَيْخُ الْحِفْنِ. Al-Hifni antara ulama' mazhab Syafi'i. Dan hak yang demikian tu dipegang oleh Syekh Al-Hifni. Okey, dah pula tu. Lepas tu kita nak tengok pula. Dia kata قَوْلُهُ فِي تَيَمُّمِ. Masuk dah kitab-kitab sikit ni. Baca kitab Arab tu kali ni. Tak apa. Tadi nak ambil waktu je. Hak atas tadi tu. Ha. Kita ambil dak bawa. Asal banyak ngak hari ni nak bawa kita lain. Jadilah kali pakai telefon ni. Eh. Ha. Okey. Ha, boleh dah tengok kita masing-masing dah tu. Ha, sikit-sikit lagi nak tengok dah ni buat apa? Ha. Qauluhu fitayammumi, dia kata ai fi bayani syara'itihi wa faraidihi wa sunanihi wa mubtilatihi. Ha. Cerita bab tayammum, dia akan cerita bab benda ni. Menjelaskan. Pada menjelaskan syara'itihi. Syarat tayammum. Ha, ni orang panggil item-item ataupun topik yang akan dibahas. Lepas tu, fara'idihi, rukun-rukun tayammum. Wasunanihi, sunat-sunat dalam tayammum. Wamu betilanihi, dan perkara yang membatalkan tayammum. Nah, ha. Masa tayammum, sunat dok kita tepuk. Lepas tu buat gini. Kan dalam wuduk, kita buat gini ya. Sunat lah. Ha? Ha, sunat tak? Dalam tayammum sunat tak? Meniga. Meniga. Lagi dalam tayammum kita akan tengok lagi boleh tak? Kita cari lah kejap lagi. Jenis kapung ia lori banyak. Kapung debu. Awak tak? Peruh lori mari, dia pun tak ada muka. Haa, boleh tak?
Boleh tak? Tu. Ha, ada masuk-masuk tu ada muka ni ah. Nawa itu tayamum. Boleh tak? Tu kita tengok. Eh? Ataupun boleh tak dia nak tayamum macam orang puan solat bedak? Debu yang ambil saksi. Dua. Tiga. Ha, tu kita tengok eh. Abu suka kita belajar fiqh ni seronok sikit tau. Ha. Tapi kadang-kadang tanya tak apa sehat tu, dia kena seteri je baca. Mengatur lah. Baik. Selesai. Bina'an ala nuskhati allati laysa fiha tarjamah. Baik. Selesai tu. Fal kalamu alaihi munhasirun fi arba'ati atraf. Jadi kalam percakapan perbincangan tentang tayammum ni munhasirun terhad terbatas pada 4 item ataupun 4 cabang. Ha, yang pertama at-tarful awal fi syara'itihi, dia akan bincang syarat tayammum. Syarat tayammum. Orang tolong tayammum kita, kira kan? Nah, kita ambil tisu, kita boh kat tanah. Bukan guna tangan. Bukan maksudnya guna tangan direct, guna tisu. Tanah dia pun kita pun buat jalan muka kita. Sah tak kita tayammum? Ha, tu masalah yang kata bodoh dia buat gitu. Bodoh. Tapi nak faham masalah. Eh? Ha. Watar fusani item ataupun pembahagian cabang yang kedua fi faraidi pada fardu-fardu tayammum. Watar fusalis cabang yang ketiga fi sunanihi, kita akan bincang bab sunat tayammum. Watar furobek pada yang keempatnya adalah fi mubtilati, pada benda yang membatalkan tayammum. Orang tayammum kerana akad hadas so. Dia tayammum kerana akad hadas so. Dia bersama dia keluar mani ke? Tak ada air. Tak ada air sekarang. Jadi tayammum lah. Tengah-tengah tayammum, ia pun ketuk. Batal tayammum ya? Ia tayammum sebab akad hadas so. Ia pun ketuk. Batal tak tayammum? Mana? Pergi boleh jawab apa ya? Dua ya? Ada rasa dua ya? Tanya-tanya habis masa lah. Nampak ada nak jawab, itu dah bila dulu. Dekut kau itu. Nampak tak? Jadi, waktu kita akan bincang. Batal ke tak? Jawapannya tak batal. Kerana batal tayammum, kalau ia niat untuk akad adab so, batal tayammum dengan benda yang menyebabkan terbatalnya hadab so. Baru batal tayammum tu. Kalau dia tayammum sebab gati hadah kecil, antara benda yang membatalkan tayammum adalah benda yang membatalkan wuduk. Baru batal tayammum. Boleh. Kita akan bincang. InsyaAllah ta'ala. Okey, masuk kitab kita sikit. Wa fi ba'din nusakhil matni, dalam sebahagian nuskah matni, nuskah matang kitab ni, taqdimu hadzal fasli 'ala allazi qablahu. Kalau kitab kita ni kita tengok muka surat 31 dulu dah. 31 hak bawah tu. Dia tulis fasal menerangkan tentang tayammum. Kenapa fasal menerangkan tayammum ni? 4 perkara. Fardu tayammum, syarat-syarat, sunat, perkara yang membatalkan tayammum. 4 perkara. Dalam sebahagian matang kitab ini, perbahasan tentang tayammum ini didahulukan berbanding perbahasan sebelumnya. Kenapa perbahasan sebelumnya? Bab khuf. Sebahagian kitab, kitab Fathul Qori kau. Ha, dia letak bab tayammum dulu baru bab khuf. Ha, dalam kitab kita ni dia dahulukan bab khuf dulu baru bab tayammum. Ha, dalam tu tu dia ada tulislah tu. Ai qawluhu fi ba'din nusakhil matni taqdimu hadzal fasli 'ala allazi qablahu ai nadharan liqauni tayammumi taharatan kamilatan, kerana melihat kepada tayammum tu taharah yang sempurna. Taharatan kamilatan. Wa mashu ataupun wa mashi al khufai, dan keadaan menyapu atas khuf tu laisa taharatan kamilatan, bukan taharah yang sempurna lah. Masam dia wuduk separuh,
Sapu atas khuf sebagu. Watakdimu masul khuf watakdimu masil khufainya ala tayamumi aula wa ansabu. Yang mendahulukan sapu khuf atas tayamum macam nuskoh kita ni, oh ni lebih aula dan lebih munasabah. Panjang pula macam. Tak apalah. Okey, kita pergi kepada perbincangan. baik. Kemudian kita tengok pengertian tayamum. Tayamum maksud dia, dia kata watayamumu lugatan al-qasdu. Tayamum, pengertian tayamum menurut bahasa ialah al-qasdu, tuju, menuju. Menuju mana ni? Menuju puncak. Bukan tu. Tuju satu benda. Nah. Ambil nasyid kau dulu. Zaman tarikah. dok itu pasti. Saya ingat. Kita seorang ni pasti orang lain tarikah lah ke. Okey baik. Jadi apa maksud dia? Qauluhu wa tayammumu lughatan al-qasdu yuqalu tayammamtu fulanan. Tayammamtu fulanan ay qasadtuhu, iaitu aku tuju pada dia. Qasadtuhu aku tuju pada dia maksud tayammum. Kita cakap out. Assalamualaikum. Dah warna cerita hari ni aku nak tayammum kamu ni. Aku nak tayammum ni. Maksudnya aku nak tuju ke kamu. Tu. Dah cakap dari sudut lugah, dari sudut bahasa. Nah, boleh buat pelik tadi. Macam kita cakap anda. Dah ada syafaat sikit. Ada tak cakap dia? Ha? Ada tak? Pergi ke guru besar ke? Boh ke? Tak ada syafaat kan? Bukan maksud syafaat. No, tak. Syafaat ni minta tolong orang. Itu syafaat. Nampak? Dia ni. Ni aku tayammum ni. Tak. Kosob tuhu aku tuju kamu. Itu tayammum dari sudut bahasa. Nah. Bila pandai gitu dia sikit asyik. Dia jadi cerdik asyik jadi banyak. Ai qasad tu. Tayammam tu fulanan. Aku tuju pada orang ni. Nah, boleh tiga cakap apa ni. Dah nak gimana lepas ni? Apa nak tayammum masjid? nak tayammum masjid. Asal dia? Tuju ke masjid? Dah. Habis dah ada kurang. Mana dia begitu pada aku anak saya pun masjid. Ada. Dah nak wei faham ilmu. cakap kamu. Baik. Qauluhu wa syar'an dari sudut syarak pula isalu turabin tahurin li wajhi wal yadaini badalan an wudu'in aw ghuslin aw ghusli aw ghusli udwin. Dia kata dari sudut syarak, manakala menurut syarak, tayamum ialah menyampaikan debu yang suci. Turab bukan dengan maksud pasir. Pasir tak jadi tayamum. Kita duduk tepi batal, nak tayamum guna pasir. Tapi tepi batal, buat kenapa tayamum? Laut pun kepoh air. Duduk pada pasir lah contohnya. guna pasir pula tak tayamum tak boleh. Nah, walaupun pasir tu silori ataupun 100 hektar pasir, tak boleh tayamum dengan pasir. mazhab kita tak boleh ni tepuk-tepuk ni. Tepuk ni. Nampak dinding. Melainkan dinding tadi tu ataupun kawasan kita tu memang debu naik homo. Debu tanah. Honilah yang difaham daripada perkataan Imam Nawawi dalam kitab Al-Majmu' yang menyatakan boleh tayamum atas bantal. Imam Nawawi sebut mana tayamum atas bantal? Rumah kita dalam bilik tayamum atas bantal. Gitu. Ia lagu mana? Dok. Budaya orang agak katil ia letak kebun. Kena molek kedai rucik katil duduk sebelah. Kedai buka pukul 10, dia bangun pukul 11. Tidur buku lagi. Tepi jalan, lori lalu dengan debu-debu, beru. Habis atas tu, bagai. Masalah, eh, lalik kau, habis. Tak? Budaya orang agak. Jadi budaya orang agak, hak Imam Nawawi kata, boleh tayamum atas bantal dengan maksud bantal yang berdebu.
Boleh. Kalau batal tak debu dia tak tayamum. Boleh ikut mazhab Imam Syafi'i. Dalam kapal terbang. Tak ada air. Oh, Pak Wijok kali. Ikat kapal terbang. Apa? Ha. Ha. Pak Alim hotlet ni. Padahal bongok. Ada ikut mazhab Syafi'i dah boleh lah. Mazhab lain tu ada perbincangan. Ha. Tapi mazhab lain pun, Imam Mazhab Maliki contohnya, boleh tayamum daripada mana-mana bumi. Boleh. Mazhab Maliki. Tapi bumi lah. Bukan dinding. Bumi. Ha. Ha. Boleh tak dikat? Kepah. Boleh tak? Ha. Tu. Nah, jadi mazhab Syafi'i mesti dengan debu yang suci. Pasir tak jadi. Jadi kata Isa al-Turab menyampaikan tanah. Menyampaikan debu yang suci ke wajah dan kedua tangan sebagai ganti wuduk. Kita tengok selesai. Qauluhu Isa al-Turab ila akhirihi. Tengok. Menyampaikan tanah tadi sehingga ke akhir perkataan. Ustufida minhu. Ustufida minhu. Beri faham daripada perkataan pengarang ni. Annahu la buddha min fa'lil fa'il. Tayamum ni mesti daripada perbuatan al-fa'il orang hak buat. Maksudnya benda? Tengok. Ha ni masalah saya rakyat dia. Dia jenis rumah dia lori lalu sama. Lori lalu beruh naik debu dia tak ada muka dengan tangan dia. Sah tak tayamum tengok. Dia mesti ada fa'lil fa'il. Orang hak buat. Nampak kan? Falau waqafa. Kalau orang tadi dia duduk diri. Ha, waqafa fi mahabirrih. Mahabirrih maksudnya tempat angin dia panggil. Angin dia. Angin bertiup. Ayuh. Ha, tempat angin bertiup. Falau waqafa fi mahabirruh. Kalau orang tadi fi mahabirrih. Pada dia duduk berdiri pada tempat hangi tiup. Tengok. Fawasala ilaihi tura. Kemudian sampai tanah kepada dia. Sampai muka tangan siap. Berbu habis. Fawasala ilaihi tura binafsihi. Dengan diri, tapas diri. Fatfarad dadahu. Dia pun buat gitu. Nak beri kata kan? Buat gitu. Oh, dah. Tanah ni apa ni? Debu kuat. Orang panggil angin kuat. Dia pun buat itu. Meratakan. Ustaz kata kena meratakan. Dia pun buat. Langat-langat. Ya gitu. Contohnya. Baik. Farad dadahu. Wa nawa. Kemudian dia pun niat. Dan dia pun niat. Nawa itu setayamu. Ni. Lam yakfi. Tak memadai. Oh, tak boleh. Pasal dia orang kena tayamum, kena ada perbuatan kita. Mari cucur kita je dah leh. Mari cucur tayamum hari. Oh, cucur kita dah leh. Lelaki kopal ni tangan. Gitu eh, dah jadi bah. Dia kena dah. Dia kena tu juga. Perbuatan kita panggil. Dia nak buat gini. Tengok. Kata guru kita buat gini je lah. Bila mari dah tanah debu tadi beru mari tah muka penuh tadi ni nak syarat fa'lul fa'il ni tangan ni muka kita ni mustamal dah lagi dah lagi dah niat lagi tayamu ambil tangan letak dekat debu tadi akak niat aku nak bertayamu kerana Allah dulu siapa sah tak tayamu sah pasal ni ada fa'lul fa'il. Ada perbuatan orang yang buat. Oh, hijau reti. Hijau lah tu. Tak reti odoh dulu. Ni, kain mula. Debu banyak ni. Kain. Ipung. Ipung ni nak tepuk mula. Hak apa muka kita tadi. Cerah lagi dari muka. Tak cerah lagi. Niat wadu lagi. Tak lagi. Soh lagi. Tak lagi. Kerana ia mesti perbuatan kita. Ambil tekuk. Akak. Niat aku nak bertayamum, sapu balik. Sah. Tangan pula, nah niat hari, ambil sapu. Perbuatan itu. Ambil.
apa? Lulus boleh bertayamum selalu. Ha? Nak buang buang tak salah, buang nak buang. Ya hak yang jadi mustakmal ni hak lepas daripada muka dia tu. Kalau kita ni ha tayamum pun muka ni, ia lekat muka, mustakmal tak? Dah mustakmal tak situ nak tak. Tapi macam tu lah, macam dia panggil okay? Sarkah sikit. Padahal putih lepuk gitu. Ha gitu. Ya buang ni sunat. Ha, itu nak lock gitu, nampak comel mak. Ha, sila kan. Nah, ha. Wajib ke tak wajib? Ha, ha. Lepas habis hak ni, nak sapu. Ada ha, dah kan tangan kita penuh debu dah. Sapu hak ni pula. Jadi kita akan tengok lagi, sapu dua kali tu minimum. Ustaz, saya nak sapu 10 kali boleh tak? Silakan. Macam saya sebut dia apa nak solat. Ni tepuk kali, nyek si. Nak dua. Boleh tak? Lulus. Dah ulama kata kena buat ni gini, patuhan ni kena buat gini. Hak tu cara paling afdal. Kalau mu jadi was-was, ha tepuk maksa. Pak dua, tiga, seratus pun tak apa. Moga debu banyak kampung kita. Haa, asal? Tak? Ha. Okey, ni panjang pula kuliah hari ni. Jadi hanyak-hanyak cerdik. Baik. Okey. Tengok segi eh. Jadi kata tadi tanah sapa debu muka tadi sapa ke wajah dan juga kedua tangan. Okey tengok. Dalam hasiah dia kata qauluhu at-tuhur tu bawah qauluhu li wajhi wal yadai wa ajma'u ulama ijma' sepakat ulama ala annahu mukhtassun bil wajhi wal yadai wa in kana al hadathul akbar. Tayamum sama ada kita tadi nak tayamum ganti wudu atau tayamum nak mandi wajib, cukup dengan sapu muka dan tangan dua tangan sahaja dengan ijma' ulama. Dua tu je. Dah seguling atas pasir ya? Atas debu ya? Ha, ha, dah ustaz saya nak tayamum ganti mandi wajib. Kena guling atas debu. Oh, jauh. Muka dan tangan. Eh, saya sebut ni. Wa ajma'u dan ulama-ulama tu berijma' ala annahu atas bahawasanya tayamum itu mukhtasun tertentu bil wajhi dengan pada wajah wal yadaini pada dua tangan wa in lil ghayah. Walaupun adalah tayamum tadi nak ganti bagi hadas akbar, hadas besar. Sebab ada orang mari tanya, seorang ustaz, dia tanya kena ustaz, orang tadi accident, wal iyazubillah, cedera sikit dekat bahagian kemaluan. Ha. Jadi ustaz kata, oh dah, lepas tu kena molek dia keluar dia berlaku hadasah pada dia. Dia accident. Lepas tu berlaku hadasah pada dia. Jadi dekat bahagian sebahagian daripada kemaluan tu tak boleh kena air. Nak mandi wajib ah. Ha? Dia tanya ustaz nak buat kena. Ustaz pun kata, ha, awak mandi dekat kawasan hak boleh kena air. Kawasan hak tadi tu awak ganti dengan tayamum. Tak kawal itu. Ha tak? Awak mandi dekat kawasan yang boleh kena air. Dah, bukan tak ada air. Cuma cedera dekat kawasan tadi. Dekat kawasan tadi tu, awak ganti dengan tayamum. Ish, dia pun tengok. Allah Ustaz. Pedih lah ayat ni. Pedih lah. Apa tak? Apa pedih? Ha? Apa pedih? Oh, ia ingat kena saluk tanah situ. Ah, sudah. Apa dah? Dok, tayamu tadi muka dengan tangan ni je. Dok. Ha. Dia mandi wajib ataupun ulama kata boleh kita buat kan?
kita mandi, kita tayamum dulu, niat nak ganti kat kawasan tadi, lepas tu mandi wajib kena air, jimat air. Jimat air tak payah, basuh mula debu lepas tu. Jadi apa dengar kita tengok, ijmak ulama' atas bahawasanya tayamum tadi, khusus hanya muka dan dua tangan sahaja. Ada orang lain, tak payah guling dalam tandang. Apa dah? Jadi tayamum tadi, anil wudu'i au wusli, nak ganti bagi benda ni. Sapu wajah dan kedua tangan sebagai ganti wudu. Dan juga sebagai ganti mandi. Ai walau mandu baini, walaupun mandi atau wuduk tadi, mandi yang sunat atau ataupun wuduk yang sunat, jika itu boleh juga guna tayamum untuk ganti mandi tadi ataupun wuduk yang sunat tadi. Mana mandi yang sunat atau wuduk yang sunat? Kal wudu'i al mujaddad. Seperti kita nak tajdid wuduk. Kita ada wuduk dah. Dah. Kuliah subuh tadi, dia subuh tadi mayang ada wuduk dah. Dalam kuliah duha, kita pun nak baru balik wudu. Pasal ngaji Quran dah mayang apa yang beri. Nak baru wudu. Tak ada air dah sekarang. Tayamum ganti bagi wudu. Boleh. Wa ghuslul Jumaah. Ataupun mandi Jumaah. Wa ghusli ya. Wa ghuslul Jumaah. Mandi Jumaah. Pagi Jumaah. Tak ada buat benda-benda yang benda ni. Ada sah tak? Nak mandi Jumaat tak ada air, boleh tak tayamum untuk ganti mandi sunat Jumaat? Boleh. Ni special bila ngaji. Habis. Sikit je eh. Nak pergi habis takrif ni je. Atau jadi situ boleh tanda tu. Ganti wuduk sama ada wuduk yang wajib atau wuduk yang sunat. Mandi tu sama ada mandi wajib atau mandi sunat. Au ghusli udwin, ataupun ganti bagi basuh anggota. Ai wajib. Fala yatayammam an ghusli udwin mandu. Maka tak boleh kita tayammum sebagai ganti daripada basuh anggota yang sunat. Kerosli kafaini qoblal madmadah. Seperti nak basuh kafain dua pergelangan tangan. Qoblal madmadati, sebelum daripada koma. Jadi, nak tayamum tadi, kita guna untuk basuh anggota yang wajib sahaja. Boleh? Tayamum untuk ganti anggota wajib sahaja. Kalau nak tayamum ganti anggota sunat, contoh macam saya sebut masa tadi, kita tayamum ni nak ganti hak sunat masa wuduk kan kita basuh tangan. Boleh tak? Tak boleh. Dia kena hak tayamum tadi ganti hak ni je, kita basuh muka, tangan, kepala dan kaki sahaja. Dan akhir sekali, dia sebut au ghusli udwin, membasuh anggota, tanda situ, atau membasuh anggota, anggota yang wajib sahaja. Kalau anggota tak wajib, maka tak boleh ganti dengan tayamum. Bi syara'iti, dengan syarat-syarat, tinggal ni. Bi syara'ita maksusatin, dengan syarat-syarat yang tertentu. Ni kaki. Dia akan cerita tentang syarat-syarat tayamum. Kemudian dia kata syarat-syarat tayamum itu ada 5 perkara. Iaitu sekian. Wallahu alam. Ada soalan tak? Baik, ada baca gitu. Atuk-atuk. Ya, tengok dalam hasiah ya banyak masalah sekian. Kita tengok kita tak sirah kan lama duduk baca sirah. Beli buku mamah Surat yang ke-23. Kata pengarang rahimahullah,
wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid-dharaini amin ya rabbal alamin. Kedatangan orang Quraisy kepada Abu Talib kali kedua. Abu Talib, dia meninggal dunia ketika Nabi umur 50 tahun. Ataupun lebih kurang 51 tahun. 3 hari lepas Abu Talib meninggal, Sayyiduna Khadijah radhiyallahu ta'ala anha. 3 hari lepas Abu Talib meninggal, meninggal pula Siti Khadijah radhiyallahu ta'ala anha, ummahatul mu'mini. Okey, baik. Selesai. Masa tahun tu dipanggil Amul Huzni. Tahun kesedihan lah. Nanti mungkin yang akan cerita. Okey, kita tengok dulu. Apabila orang-orang Quraisy melihat kemajuan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam usahanya menyebarkan agama, sedang bapa saudaranya Abu Talib tu tetap membelanya, maka pergilah mereka, siapa ni? Puak-puak Quraisy, menemui bapa saudaranya pada kali yang kedua. Kali pertama tu mari jumpa dah. Dia bayak dah ke Abu Talib. Nah, mau tengok sikit tu anak dara mu tu. Tengok sikit. Kali kedua nampak. Kali pertama nampak macam tak jadi. Dia mari pula jumpa Abu Talib buat kali kedua. Ni kaedah orang jahat gitu. Orang nak sekat dakwah kita. Dia mari ikut mak kita. Mari ikut ayah ke. Mari ikut member Musa kat dia tu. Nampak macam. Tak kerti rasa. Tu jara. Jadi learn ni ada tak? Sama je. Mereka berkata kepadanya, kepada Abu Talib, sesungguhnya kami tidak dapat bersabar lagi di atas perbuatannya memaki bapa-bapa kami. Membodoh-bodoh fikiran kami. Dia kata Nabi Muhammad ni bodoh ni. Dah sembah berhala, wadah. Dia buat batang, dia sembah. Macam saya nak umur cerita nakal lagi. Satu hari saya nombor, kejap suka, kejap nangis. Orang mari tengok dah warna nombor. Dia kata, wahai Rasulullah. Nabi tengok, dia kata, warna tu saya nombor. Kejap nangis, kejap suka. Dia kata, aku zaman jahiliah dulu, wadah sungguh. Aku buat Tuhan aku daripada kurma. Buah tamar aku buat Tuhan aku. Aku pun bawa pergi jalan. Tengah-tengah jalan, aku lapar perut, aku makan Tuhan aku. Aku makan Tuhan aku. Yang dia buat dari kumul tadi. Suka saya nombor, sama bodoh dia. Tapi gitulah, bila kita duduk dalam situasi tu, kita tak sedar. Sebab tu kita perlukan orang lain. Macam orang duduk dalam cobaan dan masalah. Dia perlu orang lain, walaupun dia ahli dah buat tu. Dia sebelum ni, pakar motivasi perkahwinan. Contohnya. Tapi bila dia sendiri ada konflik keluarga, dia kena orang lain kat rumah diri. Ustaz diri, duduk ceramah lilah-lilah ni. Jangan buat maksiat. Merok kali dia jatuh. Susah nak jatuh baik. Dia kena ada untuk guru lain mari diri. Gitu-gitu. Baik. Jadi, memperbodohkan akal kami dan mencela Tuhan kami. Dia kata, Nabi cela Tuhan. Sekarang engkau pilihlah. Ni ugut Abu Talib. Kali pertama mari, cakap malak. Kali kedua ugut lah. Sekarang ni kata dia kepada Abu Talib, mau pilih di antara ini. Sama ada engkau sendiri menghalangi anak saudara engkau, ataupun engkau benarkan kami menghalanginya. Dia gini, orang Arab, kabilah dia kuat. Ini kelebihan orang Arab. Kabilah banyak dan kuat. Mu masuk je, lawan je seorang, satu puak akan turun lawan. Gitu. Kita tak nak learn ni. Apa tak? Orang kena katak depan muka, bakal senyap. Ni anak-anak pergi, tak cara. Ada cara. Nak hati lah member tu. Ada cara. Tu cerita orang learn ni. Kita. Kabila harap, kuat. Learn ni pun gitu kot lah. Takat yang kita tahu. Maknanya mula mugi kata orang, maknanya mulawang satu kabilah. Jadi ni dia ayat. Sama ada mu Abu Talib
mu diri nak halang anak anak daramu daripada dakwah ataupun kami akan halang. Mana kami akan halang ni gila-gila. Ha, tiugup lah. Tiugup Abu Talib. Tengok Abu Talib kan. Abu Talib ni antara pak saudara Nabi hok yang minda dia besar, hati dia pun besar. Nah, tenang je. Kemudian Abu Talib, bapak saudaranya, bapak saudara Nabi SAW memanggil dia. Ha, manggil dia ni, manggil Nabi Muhammad SAW. Dan meminta dengan sungguh-sungguh supaya ia berhenti daripada meneruskan seruan agama. Ha. Abu Talib kata, Puak Quraish mari bulok ni. Peringat kedema tu, Mak. Nah, ha. Peringat kedema tu, Muhammad. Eh. Ha, kata tak sah lah. Tinggal lah. Nah. Ha. Lagi puak-puak tu buat belak-belak ke, Mak. Bapa Abu Talib halang ni? Kerana takut ke atas dirinya. Ha. Daripada ancaman seksa orang-orang Quraisy. Ha, sebab bimbang lah. Nah. Nabi tidak dapat memperkenalkan permintaannya ini. Dan ia menjawab. Nabi pun jawab kepada Nabi tak terima lah. Nah. Ha, tak terima. Nabi jawab kan? Demi Allah. Wahai bapa saudaraku. Jika mereka letakkan matahari. Ni ayat ni sedap. Tak? Wallahi. Nah, demi Allah Ta'ala. Takpelah. Kalau mereka letakkan matahari di tangan kananku. Dan bulan di tangan kiriku. Agar aku meninggalkan urusan ini. Namun tidaklah akan aku endahkan. Hingga lahirkan Allah agamanya. Atau aku binasa kerana ini. Ha, kata Nabi SAW kepada Abu Talib. Sekalipun demi Allah, kata Nabi. Kepada Abu Talib. Kalau sekiranya puak-puak Quraisy tu, ia mari bubuh matahari tangan kanan aku, bubuh bulan atas tangan kiri aku, untuk aku tinggalkan agama ni. Nescaya aku tak akan secara. Sama ada Allah Ta'ala akan teruskan agama ni, ataupun aku binasa, aku mati kerana pertahankan agama. Oh, tu. Ha, kita. Orang mari, start. Jadi lah, kuliah. KG, ha, kita godok perut. Ha, tak kuliah dah. Apa tak? Tu dah godok perut, eh, KG. Kita tarik lah. Apa tak? Hadap dah. Nah, ha. Macam-macam. Baik, ni Nabi SAW mengagungkan lah. Yang keempat dia kata, mendengar itu, berkatalah bapa saudaranya kepadanya, kepada Nabi SAW, izhab anta, gilah mu. Ha, gi. Ha, gi sini bukan macam macam kita, oh, dah nak kan, pergi lah kat kita. Ha, Abu Talib siapa? Ha, ni Abu Talib kata pergilah ni siapa? Bukan orang dia putus harap, dah nak pergi lah ha, kat kita. Ni siapa? Pergilah engkau. Dan katakanlah apa yang engkau suka. Maka demi Allah, tidaklah aku menyerahkan engkau ke tangan mereka buat selama-lamanya. Abu Talib buat pengisytiharan. Aku tak akan serahmu, maksudnya aku akan pertahankan kamu sampai kesu. Ha, ni peristiwa yang berlaku kepada Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kedatangan orang-orang Quraisy kepada Abu Talib. Apa? Mari pula lah lepas ada tu. Lagi kita akan tengok umur Nabi 46 tahun. 46 tahun Nabi selama 3 tahun, 46 sehingga 49. Raja dengar tak? Orang panggil dia pengepungan ekonomi tau. Dia panggil Nabi di boikot. Nabi dan kaum kerabat dia diboikot. Masa tu, kata ulama, umur Nabi 46. 3 tahun diboikot. Tak boleh makan, tak boleh minum, orang tak jual beli dan sebagainya. Jadi, makanan yang ada pun makanan yang mengaruh je lah. Nah, makan yang mana ada. 3 tahun. Nah. Kita corona 2 tahun pun dengar dah. Tak boleh tubik 2 bulan rumah lepas dah buat kita. Itu bukan ada makanan. Nah, ha, ni 3 bulan, 3 tahun di boikot. 46 hingga 49 tu antara halangan yang diterima oleh
Sayyiduna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Padang tu. Setakat ni dulu. Nama hari ni terik ke 10.30 lah. Pasal ada orang ia marah berhenti awal. Nampak tak? Dia kata tak ada siap. Itu siap kejap. Itu siap lama. Kuliah kejap tak ada. Dia ambil terik 10.30. Ia jarang-jarang apa 10.30. Pasal kalau ikut ambil Abazul ayat itu 9.45 berhenti. 9 sampai 9.45. Kalau ikut dengan Abazul lah. Pengurusi masjid. Jadi kita pun terik sikit-sikit. Itu jadi 10.30 tu. Tu kita ni. Jadi waktu hamba kalau mari lambat pun hamba akan harap 45 minit minimum. Masa perjanjian gitu. Hak lain tu bonus lah. Cuma hamba tak ada masalah kalau tak ada kerja baik. Cuma takut siang korang lama-lama. Takut ada urusan. Jaga-jaga sekali kita terik lah tau. 10.30 tau. Pasal takut musiman nak pergi pasar ke, nak beli ayam dan sebagainya. Kadang tu dulu lah untuk hari ni. Mudah-mudahan ada manfaat daripada pertemuan kita. Kita jumpa pula pada pertemuan akan datang. Kalau ada soalan boleh tanya dah. Tanya dalam grup pun apa, nak tanya sini pun apa. Mudah-mudahan ada manfaat bersama semua sekali. Aku lu qauli hadza astaghfirullahalazim li wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma wahdina siratal mustaqim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu